sebelum Rampai Pagi menutup tirainya untuk perjumpaan kita ni di hari ini, kita ni akan ikuti lagi satu segmen wawancara bersama dengan narasumber kita Yang Mulia Hajah Akilah Haji Mat Saleh, merupakan lepasan graduan UBD dan juga ilustrator buku Broken Dreams. Dan bersama kita ni juga pada hari ini adalah Yang Mulia Nurul Hasniani binti Yahya, merupakan seorang lepasan graduan juga. Dan tajuk wawancara kita ni pada hari ini apa ni, Fakrul? Memartabatkan karya penulis tempatan. Kita ni percaya saja banyak penulis-penulis tempatan, tetapi ada di antara kita ni yang mungkin belum mengetahui siapa penulis-penulis. Kalau penulis-penulis lama mungkin saya mengetahui pasal umuran ni juga kali ya. Tetapi kalau penulis-penulis baru, jadi ia masanya untuk bis kita melihat menyaksikan siapa penulis baru. Ya, inilah penulis-penulis untuk generasi yang terbarunya. Generasi yang orang generasi masa ni lah. Okey. Jadi kita akan bersama, sudah pun berada di studio, kita ni berinteraksi online secara virtual. Jadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi boleh panggil nama gelaran saja, Akilah sama Nurul. Boleh? Boleh. Boleh okey. Panjang nama ni. Macam nama saya je panjang, macam nama Nur Nadirah panjang juga. Nama Nur Nadirah dah panjangnya. Tetapi okey, mungkin dapat ingin ketanikan berkenalan dengan author. Kita ni akan mulakan bersama dengan Nurul. Macam mana? Buat pengenalan dulu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Nurul Hasniani binti Yahya, merupakan lepasan graduan daripada Universiti Brunei Darussalam, mengambil Bachelor of Arts, major in Brunei Studies, Akademi Pengajian Brunei. Saya merupakan co-author ataupun penulis kedua bagi buku Broken Dreams, dan nama pena saya adalah Yani Yahya. Ada nama pena. Yani. Yani. Patutnya Yani Yahya. Sepatutnya dipanggil Yani Yahya lah tu. Nama penanya lah tu. Okey, jadi Akilah, macam mana intro yourself? Perkenalkan diri bis kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Hajah Akilah binti Haji Mat Saleh, atau lebih dikenali sebagai Akilah Saleh dalam karya-karya lukisan saya. Saya juga seperti Yani, lepasan graduan daripada Universiti Brunei Darussalam yang mengambil Bachelor of Arts, majoring in Brunei Studies, dan saya merupakan illustrator dalam buku Broken Dreams karya Rozan Yunus dan Yani Yahya. Sebenarnya amat menakjubkan sekali ni di usia yang muda sudah menjadi seorang penulis dan seorang ilustrator. Dan mungkin untuk the next question, mungkin untuk soalan yang seterusnya, boleh dikongsikan ni sedikit sebanyak mengenai buku Broken Dreams ini, ataupun mungkin sinopsis buku Broken Dreams ini. Jadi soalan ini ditujukan buat Yani Yahya, silakan. Okey. Buku Broken Dreams ini merupakan himpunan 20 cerpen yang dibuat oleh dua orang penulis, iaitu Tuan Rozan Yunus dan juga saya sendiri, Yani Yahya. Ianya diterbitkan oleh Kasrun Nafis Publishing House pada tahun ini, tahun 2021. Jadi Broken Dreams ini, dari tajuk buku ini dapat sudah dibayangkan oleh pembaca on what to expect throughout reading it. Ianya merupakan antologi buku yang bergenre sedih dan boleh dikatakan sesuatu yang boleh membagi pilu hati ataupun menyenyat hati. Pasal dalamnya ada menceritakan tentang personal issues, ada juga pasal kawan, keluarga, dan termasuk juga pasal hubungan. Tapi walaupun demikian, setiap cerita yang ditulis Andi ada membawa banyak pengajaran yang dapat kita ambil sebagai iktibar. Ia pasal senang dipahami, pasal ada Brunei style dalam penceritaan di dalam buku The Broken Dreams ini. Jadi dan juga bila dilihat dalam buku ini kan, nampak juga. Okey. Boleh nampak tu. Setiap cerpen ini didampingi. Jadi setiap cerpen ini didampingi dengan ilustrasi-ilustrasi yang dibuat oleh teman saya, Akilah Saleh. Dari pembuka, penutup sama semua isinya dilukis oleh Akilah Saleh sendiri. Dan dalam masa yang sama, Anita juga membawa tarikan kepada buku Broken Dreams ini. Jadi untuk makluman je, lebih dari 300 buah buku sold out
kurang dari 3 minggu selepas ianya first release itu Orang Ramai pada 5 hari bulan Oktober 2021 masa tu. Adanya penerimaan yang amat menggalakkan lah ya. Dan bagaimana pula dengan Aqilah sendiri untuk memikirkan tentang your kontribusi sendiri dalam menjadi seorang ilustrator, menjadi seorang pelukis bagi menggambarkan cerita ni. Bagaimana prosesnya? Pada mulanya lah, saya cerita dari awal, saya tahu pada waktu itu masih menuntut di UiD tahun 3 dan saya mengikuti kursus penempatan kerja di Dewan Bahasa. Dan saya cuba-cuba sajalah mengantar lukisan saya di bahagian sastra dan majalah. Dan alhamdulillah setakat ini 2 buah lukisan saya telah diterbitkan di majalah Juara Pelajar. Dan dari sanalah penulis sendiri Tuan Haji Rozan approach saya untuk menjadi illustrator dalam buku beliau. Dan ada beberapa cabaran lah juga yang saya hadapi. Dan paling banyak adalah mencari idea itulah sendiri. Kerana saya sendiri tidak ada background atau latar belakang dalam tidak pernah mengambil kursus art lah sebelum ini. Jadi selalunya saya hanya self-taught. Lihat dari tutorial dari YouTube apa macam tu kan, dari Instagram apa macam tu, belajar dari pengalaman lah. Jadi melukis untuk buku ni something out of my comfort zone lah padahal. Pasal selalunya saya biasanya melukis macam landscape, bunga kan macam tu. Tapi untuk buku ni saya perlu berfikir luar dari out of the box untuk memahami apa maksud cerita yang cuba disampaikan oleh penulis sendirilah dan mentafsirkannya dalam bentuk lukisan. Saya tertarik sekali ni dengan ulasan Hajah Aqilah. Ianya berani untuk melakukan sesuatu yang di luar zon selesa, dan sebenarnya dalam kita ni berani menyahut cabaran untuk membuat sesuatu yang di luar zon selesa itulah dapat lagi memperkembangkan skill dan bakat-bakat kita ni. Dan kadang-kadang seperti yang dikatakan oleh Aqilah sendirinya, Indah pernah mengambil atau Indah pernah ada menjalani kursus atau apakah semuanya self-taught, dan kadang-kadang dengan self-taught Ketani membuat kerja Ketani yang paling murni sekali atau yang paling personal kerana ia raw ataupun lebih orang dapat dikatakan paling original dan juga mentah-mentah daripada hati seorang seniman itu. Jadi kalau dapat dikomen sedikit daripada Aqilah, nanti Ketani beralih pula kepada Yani tentang menjadi seorang illustrator. Cabarannya ialah mungkin saja menggambarkan perasaan, emosi daripada penulis. Bagaimana pula dengan macam mana untuk melukis tersebut? Apa caranya? Adakah berlainan dengan cara melukis pemandangan alam sekitar? Macam mana? Apa komen? Bagi saya biasanya saya melukis hanya di kertas lah menggunakan watercolor atau acrylic based paint. Dan dari sana biasanya saya melukis pemandangan hanya macam ada visualnya kan, Ketani dapat lihat sendiri. Di depan mata Ketani ada kan? Pokok depan mata Tani. Tapi kalau dalam bentuk perasaan, Tani dah dapat lihat perasaan atau emosi seseorang itu. Jadi agak sedikit sukarlah untuk mentafsirkannya dalam bentuk lukisan untuk orang faham lukisan itu apa maksud di sebaliknya lah. Kalau macam mana pula dengan Yani sendiri mengenai buku Broken Dreams ni, mengenai sinopsisnya ataupun macam mana untuk menulisnya, macam mana terinspirasi? Adakah terinspirasi daripada kisah benar ataupun terinspirasi daripada macam mana tu? Macam mana didatangi oleh inspirasi ni? Inspirasi itu benarnya banyak. Ada juga adalah sedikit lah dari kisah benar. Tapi kalau untuk menjadi inspirasi itu pasal sebilangan daripada keluarga besar saya tu benarnya merupakan penulis buku juga.
Jadi seperti Nur Hamizah Sabihon dan Haji Muhammad Harun HK. Dan of course lah dari Tuan Haji Razan sendiri, pensyarah saya sendiri tu. Cerita-cerita tu yang dibuat oleh keluarga saya tu pun sudah boleh menyentuh hati. Jadi macam ada rasa lah siuk jua kalau ada karya sendirian ni, boleh je ni. Akan menyentuh hati pembaca. Dia tu yang kuatkan hati lah, mengantar cerpen perlahan-lahan tapi okey lah. Tapi dia kan terus-terus membuat cerpen. Dia kan terus-terus menjadi penulis buku kan, mesti ada pengalaman-pengalaman sebelum ini. Maksudnya, jadi dapat ceritakan pengalaman macam mana mula terjerumusnya dalam bidang penulisan Broken Dreams ni. Ya. Kalau dari dulu dari Damit pulang sudah macam dari sekolah rendah sudah suka menulis. Tapi kalau untuk dalam penglibatan ke dalam macam penerbitan buku Dreams ni, semuanya bermula dari apalagi untuk dijual lah, bagi uri je tu sebenarnya. Bagi uri je. Jadi Tuan Haji Razan lah tu yang macam beritahunya yang ni macam ada I sent to him one of my stories apa jua kan. Jadi he acknowledge lah my writingsnya. Our style of writing macam kind of similar. Cuma nanya, do you want to join an authorship under this Broken Dreams book? Jadi saya adalah macam takut lah awal-awal jua. Tapi sudah Tuan Haji Razan encourage me, cuba saja ya, you can do this. So antarlah jua arah bagi lagi beberapa cerpen arah Tuan Haji Razan, dan itu yang menjadikan saya co-author Broken Dreams. Few of stories itu was my writings lah. Jadi mungkin untuk soalan seterusnya ni dapat kita ni tujukan buat Haja Akilah. Mungkin ada apa-apa perancangan dapat dikongsikan untuk masa hadapan? Silakan. InsyaAllah jika ada rezeki saya ingin menyambung lagi pembelajaran saya lah ke peringkat master, dan insyaAllah jika ada rezeki juga saya ingin mengikuti art gallery atau membuka art gallery saya sendiri. Dan insyaAllah ada beberapa buah buku juga yang telah saya ilustrasi akan dirilis ke publik insyaAllah nantikan. Jadi kalau sekiranya kami berminat ni untuk membeli buku Broken Dreams ini, mungkin macam mana tu? Okey, itu saya kata. Okay, buku Broken Dreams ini boleh dibeli secara online ataupun secara fizikal. Jadi Nadira and Fakhrul Razi pun boleh membelinya secara fizikal arah 7 local bookstores. Semua 5 cawangan Best Eastern, Noli Book dan Buka International. Tapi kalau mau secara online juga boleh DM saja direct arah IG company qnph.bn dan Kasran Nafis. DM saja terus ke sana dan boleh diaturkanlah delivery tapi with cash. Pernahkah terfikir untuk mengadakan atau membuat Broken Dreams ini sebagai buku digital? Siapa saja boleh mereply lah, menjawab pertanyaan ini. Mungkin belum lagi, mungkin dalam perancangan. Belum lagi. Jadi Buat Haja Akilah ni ingin juga mengetahui kalau sekiranya ada apa-apa nasihat ataupun kata-kata semangat ya bagi yang mau menceburi bidang melukis ini. Silakan. Bagi nasihat saya lah yang minat dalam bidang melukisan ni, just do it for fun. Jangan terlampau ingaukan pandangan orang arah tani. Dan dalam art ni juga, khususnya dalam bidang art ni, ada istilah lawa ataupun bida. Semua semua pelukis mengekspresikan diri mereka dengan berbagai cara atau dengan cara mereka sendiri, dan itu adalah satu karya yang unik yang perlu dibanggakan. Dan bukan saya dalam bidang lukisan Anila, semua bidang yang Tani minati, Tani mesti do it for fun dengan rasa ikhlas, dan insyaAllah berjaya satu hari nanti, insyaAllah. Saya masih ingat kalau buku-buku yang berilustrasi ini seperti buku yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa. Sewaktu saya berumuran 6 ke 7 tahun kan, paling saya suka tu ke
ke apa tu namanya, ke library, ke perpustakaan, lepas satu minjam tu. Ada yang tanya mengenai cerita dengan cerita buaya putih, dengan cerita gambar-gambarnya. tradisional ni. Jadi adakah jadi bercerita mengenai tentang ilustrator dan berapa banyakkah agaknya, kalau mungkinlah diketahui, banyakkah orang atau pengilustrator buku di Brunei ni? Berapa ramaikah Bagi agaknya? saya, inda banyak lah sebenarnya. Terutama macam buku yang ni kan, yang berdasarkan kisah benar. Selalunya diorang akan buat ilustrasi setiap cerita tu. Dan biasanya hanya kerana lukis untuk book cover atau back cover saja. Ini bukannya di dalam atau satu setiap anu pembaruan kan? barulah. Setiap cerita, 20 cerita tu mempunyai lukisan yang masing-masing yang tersendiri. Mungkin dapat diberikan satu rumusan mengenai cerita, sinopsis cerita Broken Dreams. Mungkin Yani dapat kalau dalam bahasa Melayunya, impianku musnah kali tu. impian yang musnah. As I said before tadi, pasal yang Broken Dreams ni, ia sesuatu antologi 20 himpunan 20 cerita yang dapat menyenyap hati kan pembaca. Jadi bila dibaca tu, cerita-ceritanya ni boleh menyentuhlah perasaan. Pasal ya macam mana tu ya dapat membagi pengajaran lah, terutamanya. Pasal bila macam pengajarannya tu salah satunya lah pasal menghargai seseorang yang masih ada. Menghargai kesempatan, menghargai seseorang yang masih ada, dan supaya Ketani indah menyesali kemudian hari. Kalau Ketani indah mengeluarkan perasaan Ketani, sikap Ketani dan sebagainya. Itu memang sinopsis yang sangat selalu diperlukan. Betul. Jadi kalau Akilah sendiri tentang ilustrasi ni, apa antara lain cabaran-cabarannya menjadi seorang ilustrator di Brunei? Kan kadang-kadang Ketani perlukan perbandingan. Walaupun pekerjaan ilustrator ataupun senian ini tidak dapat dibandingkan. Tetapi kadang-kadang Ketani mesti ada satu bar, ada satu pertandingan. Ada suatu benchmark, maafkan saya, ada satu benchmark yang perlu diikut atau perlunya orang dilihatlah, dibandingkan sedikit. Siapa agaknya yang menjadi idola bagi Akilah sendiri? Bagi saya sendiri, sebenarnya ibu saya sendirilah. Kerana beliau juga merupakan seorang pelukis yang kira handal lah juga macam tu. Dan ada juga pelukis tempatan seperti Pengiran Omar Limari. Saya terinspirasi dari beliau juga, dan pelukis-pelukis international juga seperti Bob Ross dan sebagainya lah. Dengan kemajuan teknologi ketika ini, dengan perluasan kita ni menggunakan platform digital media, jadi kita ni punya inspirasi dan idola bukan sahaja terhad pada ilustrator di dalam negeri, tapi dapat kita lihat hasil-hasil lukisan mereka yang berada di luar negeri. Kalau sekiranya daripada Yani sendiri, mungkin ada idola dari segi penulisan buku dan sebagainya. Jadi siapa agaknya? Dan style Yani sendiri macam mana dalam penulisan? Kalau penyanyi, ada yang suka genre jazz, ada yang suka balada. Tetapi kalau macam Yani sendiri macam mana? Adakah Yani seperti Agatha Christie atau Yani seperti penulis-penulis buku yang lain, macam mana? Kalau dari yang sumber inspirasi, first dari Nur Hamizah Samihon pasal bukunya tu. Dan kalau my style lah, jenisnya macam suka cerita yang hanging. Cerita yang apa? Cerita yang hanging. Hanging. Cliffhanger. Yang tergantung. Yang tergantung. Cerita. Mungkin maksudnya cerita yang rhetorical. Rhetorical.
cerita yang membuatkan orang berfikir. Dan kebanyakan juga kalau filem-filem, kebanyakan filem macam itu tuh, macam membuatkan seorang individu itu terfikir dan memberikan sinopsis dan juga memberikan kesimpulan sendiri. Itulah mungkin kali ya. Dan mudah tuh untuk membuat cerita-cerita berkenaan. Jadi mereka memang sangat berbakat lah ni ya. Mungkin last question untuk bis kita, saranan terakhir kita mulakan dulu kepada kita mulakan dari Yani. Apakah dia saranan bis kita kepada penulis-penulis baru sekarang? Jadi kalau bagi saya, tiada kata terlambat untuk mengasah bakat dalam penulisan ini. Semua orang bermula dari awal, dari zero, macam itu kan. Jadi semua memerlukan usaha dan courage masing-masing dalam memulakan sesuatu yang baru. Mana tu penulisan ini sesuatu yang baru bagi ia. Jadi as I said before, slowly tapi surely macam perlahan tapi pasti. So yang ni harap jadi dari wawancara untuk hari ini dapat melahirkan lagi lebih banyak penulis dan ilustrator yang berbakat dan menjadi sumber inspirasi kepada generasi-generasi yang akan datang, insya-Allah. Sebenarnya menjadi kebanggaan kita Ninia dan anak tempatan yang berbakat untuk menghasilkan penulisan-penulisan yang berkesan. Dan mungkin akhirnya Haji Akilah dapat memberikan saranan untuk ilustrator di luar sana, silakan. Bagi saya, apa yang saya cakap tadi, just do it for fun, just do it because you like it. Jangan pedulikan apa pandangan orang arah tani. Kita ni seperti kata Yani tadi, benda terlambat untuk memulakan untuk menulis atau melukis, membuat satu yang Tani suka. Bukan saya dalam inilah macam in baking kah, in business kah, semuanya alung terlambat lagi. Dan kalau boleh cuba saja go out there, keluar dari comfort zone kamu, think out of the box, dan insyaAllah lah berjaya satu hari, insyaAllah. Ya, itulah tadi kita telah bersama dengan dua orang narasumber kita. Ya, narasumber kita ni yang sebenarnya dapat dibanggakan. Mereka ni penulis buku dan juga yang seorang ilustrator, illustrator. Kalau dalam bahasa Inggeris dimelayukan atau agak susah sedikit. Ilustrator. Okey. Pelukis lah. Boleh dikatakan pelukis kan? Tetapi kalau seorang pelukis boleh menjadi seorang ilustrator atau ilustrator. Baiklah, insyaAllah kita akan dapat berjumpa lagi dan selamat maju jaya dan kami mahu bukunya kalau boleh dan kalau boleh lagi ada buku yang terbaru akan diterbitkan ya. Dan sampaikan salam kepada Tuan Rozan Yunus. InsyaAllah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.